Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua pendengar-pendengar setia CTC.FM khususnya kepada penggemar-penggemar uh, uh, BBMA khususnya uh, bicara teknikal kita uh, yang sering kali bersiaran setiap hari Rabu di waktu uh, setiap hari Selasa uh, punya tu ada lagi <laughs> Okey, setiap hari Selasa okay, uh, bersama dengan Cikgu Aslan Hashim dalam bicara teknikal Hari Rabu tu cikgu Yun uh, tu uh, dah cat gambar tu Hari ni uh, cikgu pakai baju dahsyat eh ujang, okay. ujang. Baju hujang eh Okey baik tuan-tuan uh, dan -tuan, <coughs> perempuan seperti biasa uh, Segmen kita ni satu jam So uh, kepada semua pendengar-pendengar trader-trader di luar sana Yang ingin mengetahui tentang teknik-teknik uh, apa yang cikgu gunakan Uh, bolehlah hantarkan uh, Soalan anda awal Supaya <coughs> senang untuk saya pilih Dan saya tanyakan kepada cikgu Kalau ada cukup masa Akan cikgu terangkan ya yeah, Kepada anda semua Kita uh, kita berikan soalan yang uh, Yang baik Yang dapat uh, semua sekali uh, uh, Ilmunya Ataupun uh, impactnya Ataupun tipnya okay? Baik uh, tanpa membuang masa Abu dah ready bu Okey, cap jempol aja. Cikgu, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, bagaimana? Eh uh, baru pulang daripada meriliskan tension uh, di Tasik Kenyir. Oh pengalaman uh, Di Tasik Kenya First Terima kasih kepada CTC Dan juga Semua penganjur-penganjur Baik um, Satu Pengalaman yang Sangat menarik uh, Sebab uh, Dah lama Kita tidak Berada satu kawasan Yang langsung Tak ada internet coverage Ya <laughs> Itu yang bestnya tu Ketika mana Market sedang bergerak <laughs> Selama dia, Hampir 24 jam So Dah lama tak ada benda tu okay. So Yang best ni tuan-tuan Biasanya bila kita dalam keadaan market bergerak masa-masa pegang handphone cik tekan-tekan tekan kan ketika tu tuan-tuan tu, tu, separa perjalanan uh, daripada daripada JT, JT ke nak ke pergi ke tempat Century ke uh, Century Century, ke lah, ah. century, -century ke lah, kita dah tak dapat coverage phone masing-masing okay. dah tak boleh nak buat apa. Okay. Masa tu dah kita berborak-borak. Ah, <laughs> itu itu motor kita sebenarnya quality time. Ah, quality time bersama dengan para-para trader. Mata-mata ah, kita. Ah, tu yang kita nak. Kalau kita bawa pergi tempat yang ada internet, dia akan berkumpul sana sekumpul <laughs> sini sekumpul, sini sekumpul Jadi yang tak yang bukan trade ni macam ibu-ibu ayah-ayah ni hmm. uh, sorry, ibu-ibu dengan anak-anak jadi apa? Ha, jadi waktu itu adalah memang waktu diberikan untuk bersama dengan keluarga betul, betul, dan betul, juga dengan rakan Dan hmm. saya tak ada nampak pun ada kelompok-kelompok Dia sekelompok aja. <laughs> <dari sekolompok laughs> Ha. <laughs> kita berpeluang untuk pergi ke hmm. bersama-sama. Kita bersama-sama pergi ke satu tempat anak sungai. Ikan kelah ikan situ. Kela di situ. Ikan kelah dia macam ikan salmon Dia menongkat arus. Menongkat arus ya betul. Ha hmm. arus dan pergerakan dia lama itu sangat laju dengan kuat laju. Lah. So sebab bila bila kita datang kita bagi makan dia datang kita pegang-pegang badan dia rasa macam keras tu. Keras. Ha, licin li ha. keras lah kita pegang-pegang kan. Wah wow, memang mantap ikan tu. Yang kundasang uh, perasan tak? Ah yang kelah itu, dia. itu saya tak dapat tak. Dapat, tak. Oh, tak dapat ah, ke tapi ke. saya dengar sana lebih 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 liar. Dia dia, ha. dia liar dan juga yang di sana tu dia ada dua jenis ikan. Ah oh, okey okey okay, uh, okay, okey. Okay. Ikan spa satu orang panggil ikan apa tak ah, tu? Okay. Nah yang ni ikan uh, ikan kelah jelah. lah. Tapi uh, memang kelah di tasik Kenyir ni uh -huh. bagi saya lah banyak uh -huh. tempat sentri kelah yang saya dah pergi uh -huh. adalah yang terbaik. 哦等办。Oh, Sono sono memang sono. Perjalanan ah. nak ke Kelah tu mengambil, mengambil jarak 2.6 km. Ah, tak terasa kalak. sangat jauh dia. Ha. Ah, ya, tak terasa cikgu. <laughs> <laughs> Kalau seorang <laughs> pergi memang <laughs> tak sampai. <laughs> Kalau ramai-ramai okay. insya-Allah. Hai, <laughs> ah, cikgu boleh rasa tak terasa ya. <laughs> Saya punya betis sampai hari ni ya, terasa tu. <laughs> sebab apa? Apa tengah So, alhamdulillah malam tu kita dapat barbecue kita makan Allah memang suasana so, tuan-tuan uh, empat-empat houseboat disatukan hmm, 100 <laughs> Ada oh. satu platform ada sekitar seorang. Mm -hmm. Sangat seronok. Sangat yeah, seronok. Not, satu satu pengalaman yang bagi saya uh, dapat ketenangan. Ketenangan keliling tengok hutan belantara, relax sampai ke sebuah beberapa kali tersedar 2 3 pagi tengok kawan-kawan tidur, relax like, tidur dan tersedar lagi. <laughs> Tapi <laughs> tak ada rasa takut dah. Memang memang seronok. Memang seronok. seronok. Bila kan, uh, dia uh, tak takut tentang trade, tak takut dengan <tuk -tuk -tuk <tuk -tuk -tuk apa -apa tak takut apa? Tak takut apa-apalah. Rasanya macam ya Allah ya. Kira-kira kira pasrah ai tuan-tuan. Entry ha, dah buat, ada tu terlupa letak stop loss, pasrah saja. Tak ajalah. Dia tak peduli pun. Saya yang saya dengar suara hilai tawa karaoke hmm. yang bakar ayam yang bergurau senda hmm. yang melukis Yes. yang yang base dia uh, kartunis legend mm, kita mm. melukis di setiap baju. Al Alhamdulillah dapat dapat uh, ni yang, lakaran daripada oh, uh, uh, ujang le kartunis kita legend dia. Uh, uh. Dia tunggu 10 20 tahun lagi baju ni beribu ke dia. <laughs> tak bukan semua dapat. Uh, paksu paksu <laughs> dia dah ada nak beli dah <laughs> okay, <laughs> Hai, saya rahsiakan dulu. Tak boleh tak boleh tak boleh. Uh, saya saya penat nak menahan tu. Okay uh, saya nak alu-alukan kepada pendengar-pendengar kita uh, Razali Alia Assalamualaikum CTC DJ Pak Su dan Ju Cik Okey okay, kemudian uh, Kepada cucu Pak Yang dia kata ha? Sejak dia bersama Dengan kita di kenyai Rasa muda pula <laughs> Dia <laughs> Dia rasa Aura muda tu datang <laughs> balik kan ha. Duduk orang muda rasa muda Macam ha, saya muda. <laughs> okay, Assalamualaikum cikgu dan DJ Pak Su Daripada Salam. Budi Zulai Budi daripada mana Budi? Daripada uh, Malaysia ataupun daripada luar Malaysia tolong uh, Tolong, tolong Beritahu Okey, salam Pak Su dan Cikgu Lan minta pandangan gol. Insya-Allah uh, sikit. Ini di awal. Okey, sebelum Cikgu bermula dan uh, saya serahkan uh, segmen kita bersama dengan Cikgu. Kita agak uh, ambil masa 5 minit Bersimbang sembang kosong kan. Okey, silakan cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pantun Assalamualaikum. Kenyai, ya? Pantun kenyai. Pantun kenyai tak ada. Pantun kenyai tak, <laughs> Pantun dah hilang. Tak <laughs> duduk, tak duduk termenung. Alamak, tak ada. Mungkin akan datang. Okey. Uh, kalau nak manis hirup madu, usah dicampur peria hampadu. Tabah bersabar setiap waktu. Formula okay. berjaya. InsyaAllah withdraw selalu Alhamdulillah aa, Itu yang kita nakkan ber, ber, kepada Bersabar uh, Dalam taran daripada pergi ke Kenya itu Memang kena-kena bersabar tuan tu. Dalam hati itu Apalah jadi ke indra eh, ku, aku Apalah ni. jadi ke indra ku ni <laughs> <laughs> tapi, tapi alhamdulillah aa, Tapi tu Itulah tuan-tuan dan perempuan aa, Ada masanya kita kena lari Lari daripada aa, Memikirkan tentang trade eh. Seorang Seorang dia okey katakanlah dia seorang akauntan hmm. ya dia bekerja 365 hari hmm. kalau sekali dia dapat rehatkan minda dia cukup banyak 2 hari dia dah rasa rehat lama dan Betul. sekarang ni rasa fresh masing-masing dan masing-masing akan tumpukan perhatian lebih kepada trade mereka hmm. so penonton-penonton uh, kita dah tak sabar cikgu di permulaan ini apa yang cikgu nak uh, sampaikan okay. nak kongsikan untuk episod yang ke-83 ni. Subhanallah. Hmm. Okey, tuan-tuan sebab uh, kita bersiaran di melalui internet ni tentu okay. seminggu sekali saja <laughs> dan saya tengok-tengok news apa yang akan berlaku dan antara news terbesar uh -huh. pada minggu ni tuan-tuan adalah akan muncul pada hari Kamis nanti 2 pagi. Ya. Yep. Itu adalah satu perkara yang besar iaitu FOMC. Tonton rujuk dekat body uh, factory Fair dekat right. depan depan PC ataupun phone masing-masing kita nampak pada hari Khamis nanti uh, hari ini hari Selasa esok Rabu lusa tak lama okay. tak, dalam masa hampir 2 uh, hampir 48 jam FOMC economic projection FOMC statement dan juga federal fund rate maknanya federal reserve punya kerja okay. yang mana kedua pagi tuan-tuan bermula pada 2 pagi kita jangkakan ada pergerakan-pergerakan yang meriah pada currency Pada currency USD Baik Jadi pastinya Mana-mana uh, Pair yang ada USD Contohnya Euro USD GBP USD USD Canada USD CHF Termasuk Gold Juga akan menerima tempias Daripada Pergerakan-pergerakan Impact Untuk FOMC Yang Yang berm, Yang akan bermula Pada hari Kamis 2 pagi Hah, Dah lama tuan-tuan Tak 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 bersengkang mata. Tak bersengk <laughs> tak bersengkang mata eh. Selalu selalu ah uh, waktu-waktu macam ni mata memang dah berat lah kan. Ah uh, 2 pagi, 2.30 pagi, 5.45 pagi pula New Zealand. Maknanya sepanjang hari Khamis tuan, tuan penuh dengan news daripada pukul 2 pagi, 2.30 pagi, 5.45 pagi, 8.30 pagi, 4.30 petang, 5 petang, 5.30 petang dan 8 malam ya Allah tuan-tuan. Hari Kamis March 21 penuh dengan news. Eh. So news USD, New Zealand, Australia, CHF, pound, euro, GBP. So bagi sesiapa yang macam ya Allah banyak. Ya Allah banyaknya. So stay away from market. Stay away from market. Ya, yeah. kalau tak yakin dengan baca masing-masing sebab banyak sangat dia macam dia dah macam dan macam rojak tuan-tuan. Satu hari tu dalam masa 4 jam ada news-news besar untuk USD, New Zealand, Australia, Swiss, chef, pound, euro, eh? Jadi enam currency-currency utama dia kata tuan-tuan tak yakin duduk tepi. Tak perlu nak masuk tuan-tuan. Ni satu hari punya kerja. Jangan satu hari punya kerja tuan-tuan pening kepala. Tak payah. Betul. Tak payah. Betul. Ah, ha, siapa peluang-peluang banyak tuan-tuan. Jangan risau Jangan risau ya. Eh? So bagi bagi sesiapa yang sememangnya menggunakan BMA untuk mencari entry-entry, tuan-tuan, saya uh, ketika berlaku news besar ni, tuan-tuan, saya lebih uh, prefer untuk mencari entry-entry di time frame yang besar. Contohnya di daily dan contohnya di weekly. Sebab Alasan untuk sebab, sebab kita tahu daripada hari Senin uh -huh. hingga ke hari Jumaat kita ada 5 hari. Baik, betul. Okay. So kita akan ada lima candle dari segi daily. So satu candle jadi ada satu resisten, ada satu support. Isnin selesai. Selasa selesai. Rabu, Khamis, Jumaat. So tuan-tuan sepanjang seminggu ni kita akan ada satu kawasan tertentu yang dinamakan resisten untuk weekly dan support untuk weekly. Di situlah tempat-tempat yang terbaik untuk kita menunggu jadi kalau ada peluang yang diberikan oleh market pada kita Sama ada kita nak sell di kawasan resistance di weekly Atau kita nak buy di kawasan support di weekly Mengikut trend yang ada Okay, so apa yang saya nak kongsikan malam ini tuan-tuan adalah lebih kepada Karansi-karansi uh, yang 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 memang uh, akan mendapat impact daripada uh, FOMC InsyaAllah pada hari Kamis nanti Okay, uh, untuk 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 bacaan yang pertama untuk analisa yang pertama tuan-tuan. Okey kita lihat. Okey kita mulakan dengan indeks USD. Apa yang tuan-tuan nampak di depan ni? Okey. Uh, kalau kita lihat uh, kita saya ada tiga kotak eh? di sebelah kiri sekali ini tuan-tuan adalah candle-candle dalam time frame daily. Apa yang kita nampak di sini tuan-tuan? Candle-candle di daily. Okey kita nampak candle yang saya tandakan sekarang ni candle-candle di -candle daily tuan-tuan sedang berada di bawah garisan mid BB dan garisan ni banyak tuan-tuan jadi uh, <coughs> bagaimana kalau saya letakkan BB sahaja tuan-tuan akan nampak jelas eh? candle candle berada di bawah garisan mid BB ok apabila candle candle berada di bawah kawasan mid BB bermaksud di daily dalam bacaan ataupun dalam downtrend ok itu di daily eh? dan ad, dan adakah bacaan kecil ini kuat untuk meneruskan jatuhan? Jawapannya tidak. Ha -ha. Kenapa tidak? Okey, sebab uh, biasanya tuan-tuan kalau katakan saya menggunakan naked naked candle macam ni sekarang, okey, gunakan naked candle, maka saya tak dapat menjagakan berapa kuat eh berapa kuat yang candle-candle ini mampu untuk jatuh. Sebab kita tahu dia tengah jatuh tapi how strong? market nak nak terus memenuskan kejatuhan tetapi apabila saya menggunakan garisan BB Bollinger band saya masukkan BB sahaja kita dah ada tiga garisan eh garisan yang atas ni segi tuan-tuan ni adalah top BB yang di tengah ni adalah mid BB dan yang bawah sekali adalah low BB Okay. Walaupun candle-candle tuan-tuan yang kita nampak di daily ini berada di bawah garisan mid BB Tetapi candle-candle ini tidak tutup di bawah garisan low BB Maksudnya macam ni okay. Ini garisan low BB Tapi candle-candle masih lagi berada di atas garisan low BB Jadi bermaksud tidak ada suatu signal yang dinamakan momentum. Tak ada. Tak ada momentum. Maksudnya jikalau ada candle yang berjaya tutup di bawah garisan low BB ni. Ni bawah ni bermaksud itu adalah uh, signal momentum sell. Bila ada bacaan momentum sell bermaksud jatuhan akan berterusan. Tetapi dalam keadaan sekarang selagi candle-candle masih lagi tutup di bawah mid bb dan, dan tidak ada candle tutup di luar malah dia berada dalam saya tuan-tuan maka ini masih kita boleh katakan tanda-tanda untuk market hilang volume sebab tidak ada momentum okey itu tanda awal eh tanda awal jadi apa yang kita nampak sekarang tuan-tuan ini adalah bacaan daily untuk indeks USD yang menentukan lemah atau kuatnya indeks USD. Okey, saya letak kembali garisan BBMB itu di daily dan kalau saya pergi kepada weekly tuan-tuan uh, yang jelas saya besarkan. Okey, tuan-tuan, kita lihat sama-sama. Uh, alright. Apa yang ada sekarang tuan-tuan sekarang kalau kita tengok betul-betul eh, garisan biru merah di bawah ni adalah garisan support 5.10 low support di weekly dan candle tuan-tuan di weekly sedang berada di kawasan 510 low di weekly bermaksud eh bermaksud candle candle index USD sedang berada di kawasan-kawasan re-entry buy eh re-entry buy di weekly bermaksud kita menunggu confirmation untuk berlaku kenaikan ha, kalau kita rujuk di sini tuan-tuan candle yang biru ni ini dia panggil arah kukuh buy dan bila ada jatuhan tuan-tuan di sini kita menjadi kawasan-kawasan by re-entry by sama juga kisah macam di sini yang merah ni biru merah merah dan biru naik tuan-tuan ini kawasan-kawasan 5 10 low okey dan juga di sini Ah, dan garisan EMA 50 yang panjang ni tuan-tuan masih lagi berada di dalam BB bermaksud bermaksud market masih lagi uptrend yang jatuh ni tuan-tuan hanya merupakan retracement yang megah jatuh ni. Ha dia bukan dia bukan downtrend maksud dia cuma retrace, retrace dia jatuh. Sahaja. Bukan da, tu tanda aa, dia nak jatuh. Dalam bawah. dalam dalam bahasa Melayu biasa digunakan aa, pembetulan teknikal. Nah selalu saya dengar dekat radio lah aa, untuk bagi saham dia guna pembetulan teknikal. <laughs> yang mana dia naik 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 dia jatuh cuma pembetulan sebelum dijangka untuk terus naik. Jadi Bagaimana kita nak tahu sama ada dia nak naik ataupun tidak? Apakah tanda-tanda yang akan muncul atau yang biasanya muncul sebelum kenaikan berlaku? Sebab tuan-tuan kita tahu Indeks USD ini dah tentunya akan menerima tempias directly secara, secara terus daripada FOMC yang akan berlaku pada hari Kamis 2 pagi. Sama-sama kita tunggu. Sama-sama kita nantikan dan, hmm. dan kalau itu di, di, di Di daily kita nampak Kendra berada di bawah Mi BB Berada di bawah EMA 50 Tetapi tidak ada momentum sell Bermaksud kekuatan untuk jatuh Tak ada Betul dia berada di bawah Mi BB Betul dia berada di bawah EMA 50 hmm. Tetapi dia tidak berada di luar Atau di bawah low BB Tidak ada momentum hmm. Ah, Jadi dia tengah dia tengah kalau contoh biasa dengar saya katakan candle terlajak Ini eh, dia apa pembuktian ni eh? kita kecilkan time frame eh sebab bila kita menggunakan BBMM tuan-tuan kita terikat pada satu time frame saja ah memang kita confuse kita tak boleh nak tengok apa benda dia nak buat right. Okay, kalau kita rujuk pada 4 jam Okay, first di tengah-tengah ni tuan-tuan adalah kotak 4 jam dan kalau kita lihat garisan EMA 50 ni ni biru ni telah pun berada di luar garisan hitam Atas ni Betul okay. Ini tan Dia ada di atas uh, okay. Apabila garisan berada di luar Bermaksud tren yang jatuh tu Yang kita nampak diturun, turun Saya besarkan kotak ni okay. Kita nampak dia turun kan Turun okay. Dah ada garisan biru di luar Bermaksud tren jatuhan tu selesai Demi itu dah habis Sama ada dia nak sambung jatuh Atau nak buat U-turn ah, Itu kita kena tunggu tapi dia beritahu Jatuhan yang bermula Daripada atas ni ha, Turun Sampai ke bawah ni tuan-tuan uh -huh. Dah selesai Memang dah selesai Yes sebab garisan EMA 50 Itu kerja Itu tugas garisan EMA 50 Selagi dia berada di dalam BB tuan-tuan Trend yang ada tu akan berterusan ha? Tetapi apabila EMA 50 berada di luar BB Trend yang tu Yang trend yang kita nampak jatuh tu Dah habis jadi bila dah habis Adakah dia nak naik? Belum lagi Sebab apa market tuan-tuan Dia menunggu sesuatu Aku nak naik ke Atau aku nak sambung jatuh ha, Yang tu kita tak tahu Jadi untuk menunggu Apa yang kita dah nampak sekarang adalah Garisan MA50 Di 4 jam telah pun berada di luar Top BB Bermaksud Jatuhan Habis satu portion Kita menunggu seterusnya Jadi tuan-tuan Bila benda ni berlaku Kita akan nampak Pergerakan-pergerakan uh, seperti Pair Euro USD mm -hmm. Seperti GBP USD Seperti AUD USD Mana USD sebelah kanan Yang naik tuan-tuan Dia dah mula lemah Bila USD dah lemah jatuh AU, EU, EU, GU Dia dah lemah naik Masing-masing Cara dia tuan-tuan Dah mula macam-macam ini USD Kena-kena dah mula masuk ke dalam BB Uh, dia dah makin jauh dalam bibir maksud ini kawasan-kawasan makin lang volume Namun tidak ada kekuatan untuk nak meneruskan perjalanan atau trend yang sedia ada. Jadi jelas kita nampak di sini. Jadi apakah tanda-tanda seterusnya kalau kita katakan okey, 2 pagi kita katakan kita jangkakan USD kuat eh? Right. Jadi tanda-tandanya sebelum 2 pagi tu apa yang perlu ada tuan-tuan mesti ada candle di 4 jam, eh? 4 jam. Sekurang-kurangnya berada di atas garisan mid Ah ha, Garisan mid -baby hitam tengah ni ha, Ni hitam tengah ni Kalau pasal sekarang candle kena semua berada kat bawah ni kan Bawah, ha, semua se bawah Selagi berada kat bawah ni Dia tidak ada tanda nak naik Apabila candle berada di atas garisan Saya besarkan Dan saya buat macam ni Rasa lebih-lebih jelas ha, okey. ha. Kalau pasal tengok garisan uh, Saya tandakan satu garisan menegak Ha, ni kena merah ni maksud Candle ni bagi tahu Canon dia bagi tahu bahawa trend di 4 jam telah pun berada di kawasan-kawasan downtrend. Eh? Dan selang... dan tuan-tuan sehingga sekarang saya make candle yang terkini tuan-tuan mm -hmm. yang biru ni. Ah candle ni masih lagi berada di bawah garisan hitam tengah ni ataupun garisan mid BB yang ni. Betul? Tidak ada kan? Jadi tuan-tuan, selagi tidak ada sebarang candle yang berjaya tutup di atas garisan meet baby, selagi itulah tuan-tuan, tidak ada tanda-tanda awal untuk USD kukuh. Tak ada. Tak ada. Apa yang ada sekarang tuan-tuan? Okey. Market masih lagi mengatakan bahawa USD lemah. Ha, kenapa saya menggunakan 4 jam? Okey. Sebab pergerakan pergerakan 4 jam tuan-tuan akan menghabiskan suatu trend ataupun satu candle besar di weekly. Kalau kita menggunakan H1, pergerakan H1 akan menghabiskan satu trend bagi satu candle di daily. Jadi ini pergerakan weekly tuan-tuan. Jadi apa yang kita tunggu pada minggu ni adalah kita tunggu untuk berlakunya suatu pergerakan yang mana kita menunggu untuk index USD kembali kukuh impact daripada FMC insyaAllah pada pukul 2 pagi hari kami nanti itu yang kita tunggu tapi apapun sekali tuan-tuan mesti ada candle yang tutup di atas garisan MIBB jikalau ada candle yang berjaya tutup di atas MIBB uh -huh. bermaksud ia akan membatalkan candle yang merah ni candle merah ni tuan-tuan nama dia adalah candle arah kukuh sell dan jikalau muncul candle arah kukuh buy bermaksud jatuhan ni terbatal. Hingga sekarang belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. sebab saya katakan kita kena banyak bersabar. Kata bang, boleh beli ke bang? Bang boleh beli. Relax. Like. Candle tak tunjuk apa-apa lagi. Candle cuma bagi tahu jatuhan baru habis tetapi adakah dia nak mendaki? Belum lagi ada tanda. Jadi sebarang entry-entry awal adalah entry-entry yang berisiko. Ah ha, jadi adalah yang terbaik tuan-tuan Kita sabar menunggu Okey Sama lagi pun Kedal 4 jam tuan-tuan Dia cuma muncul sebanyak 6 kali sahaja Setiap hari Yang mana sekarang Candle 4 jam Bermula daripada Pukul 5 pagi Dan candle yang pertama Selesai 5 tambah 4 9 9 pagi ah Saya dah start Letak alarm balik 8.55 Alarm saya bunyi ah, Jadi 9 tambah 4 Kurs 1 tengah hari alarm saya bunyi lagi Saya dah tahu Candle H4 yang kedua Akan selesai, akan selesai. Jadi pukul 1, 1 tambah 4 5 4.55 petang Alarm saya bunyi lagi bermaksud candle yang ketiga akan selesai jadi 5 petang siap tambah 4 jam pukul 9 malam 8.55 malam candle keempat akan selesai ha, dan seterusnya dia ber, ber berterusan sampailah habis satu hari akan ada 6 candle jadi bila ada 6 kena tuan-tuan tidak banyak benda yang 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 orang kata apa yang yang besar boleh berlaku sebab 6 candle tidak boleh merubah trend dia boleh dalam bacaan BBMA dengan 6 candle tuan-tuan dia hanya mampu membuat satu bacaan sebab minimum pergerakan-pergerakan candle daripada garisan-garisan BBMA ini memerlukan minimum 5 candle sebab digunakan MA5 minimum hingga ke MA10 tu pergerakan dia bermaksud di antara 5 ke 10 candle tuan-tuan akan muncul satu bacaan jadi bacaan yang kita tunggu keesokan tuan-tuan sebelum berlakunya uh, FMC kita menunggu tanda awal iaitu arah kukuh buy jikalau muncul arah kukuh buy baru kita boleh senyum ha, nah, jadi jadi sekarang cuba kita lihat Nah, apakah pair yang sedang im menerima impact daripada USD ini sekejap eh Okey, saya pergi dulu kepada pair yang sebenarnya tuan-tuan baru tadi tengah bergerak tengah bergerak lancar tengah bergerak menjana pips eh, iaitu pair atau ataupun USD Canada Okey, USD Canada Okey, apa yang tuan-tuan nampak di sini uh, sebelah kiri ni saya gunakan daily Okey, kalau kita rujuk uh, kalau kita rujuk tuan-tuan di, di sini hmm, jelas uh, di 4 jam eh, 4 jam kawasan yang biasa, biasa saya terangkan stokastik ni stokastik tuan-tuan yang berada di 4 jam adalah untuk kita gunakan bacaan di daily yang mana bila kita nampak stokastik di kawasan sel di atas 50 ni uh, bagi H4 bermaksud di 4 jam ada bacaan-bacaan sel dan yang muncul tuan-tuan candle semalam adalah re-entry sel eh? re-entry sel dan sekarang tuan-tuan di 4 jam ada bacaan momentum sel Okay. sebenarnya you can tuan-tuan dan juga mana-mana pair -mana pay you tuan-tuan sedang mencari atau nak menghabiskan perjalanan weekly dan kalau saya tukarkan kepada weekly tuan-tuan kita nampak di sini bahawa garisan 5-10 low di weekly adalah tempat saya tanda ni dan jatuhan tuan-tuan kita tunggu adalah mencari kawasan-kawasan 5-10 low sebab di sinilah di 5-10 low weekly lah tuan-tuan adalah tempat-tempat yang terendah tempat-tempat yang terbaik untuk kita position buy pada minggu ni jadi bila dia jatuh saya suka saya suka saya suka nak sebab dia nak mencari ke kawasan 5-10 low uh, kalau kita gunakan pula bacaan-bacaan di H1 Okay uh, ini biasa saya gunakan lah Saya terangkan kepada guru saya Dan dan juga pada public tuan-tuan okay. uh, Di H1 Kalau kita lihat setakat ni eh, uh, Saya buka BB sahajalah Jelas Okey kalau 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 Pak Su tengok sekarang uh, kejatuhan ni nampak garisan biru ni dah mula berada di atas garisan hitam tengah baik okey okay. Eh, maksudnya kejatuhan yang berlaku tuan-tuan beberapa jam lalu dia dah hilang kekuatan untuk nak meneruskan kejatuhan selagi ken, garisan biru ni tuan-tuan MA50 ni masih berada di bawah bibi dia masih terus kuat Eh, tetapi bila ema 50 berada di atas MACBB Tuan-tuan akan nampak eh, ketika dia jatuh Eh, nanti bila ada candle Sekarang belum lagi Bila ada candle yang mula tutup di dalam BB Tuan-tuan akan nampak top BB Tuan-tuan dia akan mencangkuk ke bawah Ha Cangkuk ke bawah Itu bermaksud Kejatuhan yang berlaku Semakin lemah Semakin lemah Akhirnya Sebab ini adalah perjalanan Perjalanan uh, di, di H1 yang mana kita tahu pergerakan-pergerakan ni tuan-tuan adalah pergerakan yang merentasi garisan mid BB garisan mid BB adalah garisan-garisan yang mempunyai perjalanan 20 candle jadi kalau kita rujuk pada candle yang sini tuan-tuan saya ambil candle ini jelas lah okay. ini candle yang pertama Ah, yang jelas candle pertama tutup di bawah garisan mid BB okay, candle pertama saya nak tengok satu, dua, tiga 4 5 6 7 8 9 10. Okey, 10 candle telah berlalu. Okey, kita menjangkakan lagi ada 1 2 3. Bermaksud kita menjangkakan lagi sekitar 7 ke 8 jam daripada sekarang untuk selesainya perjalanan 20 candle. Okey, satu saya nak nyatakan perkara yang selalu saya nampak, selalu berlaku yang kita boleh jadikan sebagai sesuatu sebagai guidance, sebagai signal untuk kita iaitu tuan-tuan apabila berlaku momentum okay, dalam mana-mana time frame ni, contoh sekarang berlaku di H1 saya tunjukkan dalam mana-mana time frame yang sekarang berlaku di H1 tuan-tuan bila nampak kejatuhan dan ada momentum sell kita akan nampak garisan EMA 50 mula berada di atas garisan mid BB bermaksud kejatuhan dah lemah dan tuan-tuan perasan tak sini satu candle yang warna biru ni ah candle ni dia ada dia ada pelik sikit kalau tuan perasan candle ni ini yang merah ni kena momentum sell ini momentum sell, ini momentum sell. Ketiga-tiga momentum sell ni tuan-tuan, tu, dia open dalam BB, tutup luar BB. Sekali lagi, open dalam BB, tutup luar BB. Open dalam BB, tutup di luar BB. Tetapi, candle yang biru ni tuan-tuan, dia pelik sikit. Sebab, dia open dan tutup, open dan close di luar BB. Okay. Sentiasa alert, Apabila muncul candle-candle yang open dan close di luar BB, selalunya tuan-tuan, candle-candle ni adalah candle-candle ataupun signal untuk menunjukkan bahawa trend yang kita nampak jatuh hani dah hampir selesai. Ni tanda, -tanda dia Okey? Dan uh, candle pukul sebelah dah siap. Jadi kita nampak, tuan-tuan, ada garisan apa? MA5 di luar BB. Ini adalah garisan extreme buy. Jadi kita dah set dah. Kita dah nampak Candle H1 ni, open and close luar BB Kebetulan pukul 11 malam, uh -huh. siap Ada berlaku extreme buy Jadi, orang dah nampak Bila ada extreme buy tuan-tuan Kita menunggu apa? Kita menunggu TP wajib perjalanan Kita menunggu market low volume Kemudian kita menunggu arah kukuh buy Re-entry buy, tu perjalanan dia Okay, so sekarang Sebenarnya tuan-tuan, saya sendiri Saya dia meletakkan buy saya jenis trader yang memang suka menunggu dan saya menunggu di kawasan-kawasan daily atau kawasan-kawasan weekly. Saya jenis tak getih nak nak instant sebab saya dah jarang macam saya rasa macam lah saya tak hmm. dah tak mampu dah tak berdaya nak melihat selalu uh, jam uh, memang memang setiap, penat okay. dan dan sekarang saya pun dah kurang sikit tengok tengok currency uh, saya dah mula mula melangkah ke sebelah mencari saham-saham yang menarik. Okay. Uh, saya dah fokus. So so jadi tuan-tuan kita nampak kat sini extreme buy telah pun muncul. Ah cerita pun cerita dah terbentuk kan. Extreme buy dah muncul. Jadi tuan-tuan bagi sesiapa yang rasakan nak ambil peluang buy, okey, tuan-tuan boleh bersiap siaga untuk mendapatkan entry entry buy. Sebab satu tuan-tuan, oh dah pukul 11. Okey. Saya sebenarnya saya dok terfikir tentang sebab saya dah lama tak cerita dengan orang dengan dengan tuan-tuan semua okay. tentang bagaimana saya menggunakan fibo ah fibo fibo juga uh, menggunakan fibo dalam BBMA. Sebenarnya sebenarnya saya guna. Okey. Nak cerita tuan-tuan dia, dia dia bukan apa. Saya pun nak cerita, nanti orang tak ingat BBMA dia ingat fibo. Sebab benda ni dia kena dia Ah dia, Seiring. Ha, uh, dia macam rojak. Okay. Mapping entry tuan, entry-entry saya ambil dekat BBMA. Tapi jarak untuk TP saya gunakan fibo. Bila nak guna fibo, kita kena faham fibo adalah sesuatu nombor yang mana ada satu nombor yang sangat dipanggil sangat ajaib nombor 618. 618 tuan-tuan adalah nombor-nombor yang mana ia datangnya dari dalam tubuh diri kita sendiri. Kita Allah jadikan kita tuan, -tuan dengan nombor 618. Kedudukan Kaabah bagi orang Islam, kedudukan Kaabah di muka bumi adalah menggunakan lokasi 618. Banyak rahsia dia lagi. Ok kita dengar dulu lagu daripada fakta tu. So open any lagu nanti kita cerita balik. Oh uh, cikgu dah syak tiba-tiba keluar tip yang sangat-sangat di luar jangkaan saya ni Tak apa kita berehat seketika je uh, Kemudian kita akan bersambung kembali Okay stay tune dengan CTC.FM dan juga cikgu Aslan ataupun cikgu Nestor Effect. Okay saya uh, Kezek Khairul Nizam Zainuddin dari bandar Baru-Bani Satri Okey, persediaan kita eh. Persediaan kita sebelum untuk untuk trade ni kita kena ada ilmu dalam trading. Okey. Uh, jadi dekat situ kita kena ada yang paling penting dalam trading ni. Yang pertama sebenarnya bukan teknik. Yang pertama adalah money management. Stop loss kita kena ada dan barulah kita kena ada teknik. Dekat situ ada yang orang kata ada dan pro dan kontra dia sebenarnya. Okey, ada yang uh, seorang ni dia ada duit tapi dia tak mampu nak trading jadi dekat situ mungkin dekat situ adalah dia punya orang kata perjanjian-perjanjian yang dia orang buat lah. ok dalam komuniti ni sebenarnya aa, orang kata cetusan ataupun kontroversi tu sebenarnya perlu kena ada jadi kad, kad, bila ada barulah ada orang kata kat situ keserasian jadi kalau tak ada semua cantik je mungkin aa, tak berapa cantik lah sebenarnya <laughs> Dalam industri forex ni sebenarnya cuba dengan aa, untuk kita apa orang kata untuk kita serius ada beberapa perkara kat situ eh. Kalau biasanya yang cuba-cuba ni biasanya yang aa, kita bermodalkan dengan modal kecil lah. Tapi kalau bermodalkan besar so saya sarankan buatlah perkara ini dengan serius sebab jumlah dia agak kasar. Saya Karunizan Zainuddin dari Bandar Baru Bangi. Dengarkan CTC.FM. Setia anda bersama kami. Kami teguh di sisi anda. Terbaik. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan Kita terus uh, ke sesi yang kedua kita Kali ini tak, tak habis serang kap lagu pun uh, Tapi tak apa uh, Menarik sebab uh, perkara yang bakal dibincangkan pun menarik Okey, Kita sambung pasal uh, FIBO dan juga BBMA Dan juga angka 168 ni Okey uh, 618. 618 okay. sorry. Sebelum hmm. tu tuan-tuan, sebenarnya malam ni dia macam-macam masuk ke otak saya nak nak cerita. Sebab masuknya agak singkat. Uh, saya mik sedikit selingan. Selingan 5 minit tuan-tuan. Saya nak okay. berkongsi apa yang saya dah dapat. Yang belum dapat, nak cerita dia dia tak syok dia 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 feel tak ada. Saya nak berkongsi apa yang saya dah dapat minggu lepas sebelum saya pergi ke Kenya. Okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan tahu, tuan-tuan ada tengok saya punya wall mm -hmm. di Dastro FX saya ada bercerita berkongsi tentang saham. Right. minggu lepas pun saya saya dah tentang saham. Alhamdulillah, um, minggu lepas tuan-tuan saya telah uh, saya buat study sebab dalam saham ni dia dia go by sectors. Eh? Macam currency nama-nama uh, nama-nama currency tertentu. Tapi saham mengikut sektor dan dan sekarang tuan-tuan saya fokus kepada Bursa Malaysia. Dalam Bursa Malaysia dia ada banyak sektor. Dan sektor yang sekarang tuan-tuan yang making money yang memang cantik tuan-tuan adalah sektor energy meh energy dan saya tunjukkan satu saham yang memang saya dah dapat alhamdulillah minggu lepas mm -hmm. uh, dalam tempoh seminggu tuan-tuan ini adalah tuan-tuan nampak depan ni ini saya gunakan menggunakan tradingview.com okey uh, sebab bila yang tanya, biasa tahu bila nampak eh eh saya tak pernah pun tunjuk Okay this is my first time Dia tunjuk Setelah saya Saya test sana Saya buat silap banyak saya belajar, saya belajar Banyak pada kesilapan Sebab cikgu saya Yang paling banyak Adalah kesilapan Kesilapan, saya. kesilapan okay. kita sendiri Jadi betul? bila saya buat Tuan-tuan Saya tengok tu persatu Dan dan dulu saya tak tahu Benda-benda macam ni Saya dengar Tapi saya tak pernah Explore sebab masih Agak terhad <coughs> Alhamdulillah Okay bagi sesiapa yang Tertiba Eh kenapa ada tiga Biasa ada Satu kotak Okay tuan-tuan Untuk mendapatkan bilangan kotak tu cat ni lebih daripada satu benda tu kena bayar bukan percuma kalau percuma dia bagi satu kotak eh satu cat okay. saya boleh pergi sampai empat sebab saya bayar monthly tiga puluh dolar okey tiga puluh dolar monthly per month eh tiga puluh dolar dah harap empat sekarang puluh gitulah so uh, berbaloi lah ada profit kan dah cover <laughs> so um, apa yang tuan-tuan nampak kat sini adalah uh, satu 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 company nama dia Carimin Cari, cari min Petroleum. Cari min. Dia Carimin cari minyak sebenarnya nama company itu. Company lah company yang berada dalam sektor energy dan dengan petroleum yang mana um, saya saya purely tonton nampak depan ni this is PBMA. This is purely PBMA. Um, saya hanya menggunakan garisan lapan garisan PBMA dan juga stokasi yang memang cikgu kita Tuan Omar tunjukkan itu yang saya guna. Uh, dan apa yang alhamdulillah tuan-tuan yang saya dapat yang mana uh, pada minggu lepas saya sempat buy pada ketika di mana berlaku satu candle di 4 jam yang saya tandakan sekarang iaitu sekitar harga 80 sen saya dapat saya beli. Saya beli, saya menggunakan ada tanya broker apa saya guna? Tuan-tuan broker banyak kat Malaysia ni tapi yang bertauliah atau di mana, di mana di belakangnya pada perkataan investment. Investment. Contohnya Maybank Investment. Yep. Saya menggunakan RHB Investment. Uh, jadi ada yang nama Securities dia banyaklah dan uh, itu one of the broker dan cuma beza ni kalau kita kita trade forex tuan-tuan kalau kita daftar dalam masa beberapa jam settle pendaftaran. Okay. Tapi bila buat uh, pendaftaran uh, saya ni pengalaman saya lah saya tak pernah buat. Pengalaman saya nak buka open CDS account pergi ke RHB Investment saya buat it it, it took me about one week. Terkejut <laughs> oh okay this is how it goes. Sebab dia ada banyak layer dia nak dia nak dia nak communicate benda-benda macam ni. Okay. dia pendekkan cerita Uh, entry saya tuan-tuan, orang kata guna macam-macam Saya jenis, selama saya jenis tuan-tuan, saya guna BMA, saya guna BMA, BMA je Tapi yang penting multi time frame Itu sebab tuan-tuan nampak ada 3 multi time frame Di sebelah kiri adalah weekly, di tengah adalah daily Dan di sebelah kanan adalah 4 jam Sebab uh, market uh, saham tuan-tuan di bursa Malaysia ni Dia bergerak bukan macam, dia bukan macam uh, forex Forex berjalan daripada pukul 5 pagi hari Senin Dan ditutup sampai hari Sabtu uh, 5 pagi 24 darab 5 24 jam untuk 5 hari saham di Malaysia tidak dia mula pada 9.30 satu lepas tu dia sampai 12.30 dia rehat lepas 2.30 dia start balik pukul 5.30 dia habis so jadi tuan-tuan dia tak lama dia sekejap tapi tu sebab candle-candle dia pun candle-candle dia pun tidak mengelirukan <laughs> sebab candle tak banyak okay. Haa, dan tuan-tuan dan masa kita pada saya uh, dia, dia sangat relax sebab kita tahu sebelum pukul 9.30 tak ada apa-apa Selepas lima setengah petang Dah tak ada apa-apa <laughs> <laughs> Saya macam Eh hey, ok relax Macam macam forex tuan-tuan dia, dia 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 ada satu macam Oh lama Makin tengah jalan Tengah jalan, tengah jalan. Ah, Dia duduk terfikir tau Dia ni lebih Amal lebih tenteram Tapi uh, Apa yang saya nak kongsikan tuan-tuan ini -tuan, adalah Dia dia entry adalah buy sahaja Okay, Tapi satu Saya nak cakap pasal risiko Risiko tuan-tuan uh, Untuk saham ni Eh kita menggunakan leverage satu-satu maksudnya kalau saya ada duit sebanyak 1000 ringgit saya membeli satu saham yang jumlahnya 1000 ringgit itu saja bila saya dah beli boleh buat apa dah tetapi kalau kita trade currency forex ni kita ada leverage saham okay. tu 500 bermaksud dengan satu dollar kita boleh berniaga sampai 500 dollar itu leverage yang diberikan tapi kalau dekat, for, dekat saham tuan-tuan kalau tuan-tuan ada 1000, 1000 je jadi itu sebab return ni tak sebesar tak sebesar macam forex tetapi kebanyakan orang yang yang trade uh, yang betul yang berniaga saham tuan, tuan modal dia memang modal dia four figure five figures ada six figures yang saya jumpa dahsyat dahsyat sekali dia making profit saya dengan banyak rupanya modal dia besar apa saya faham so apa yang saya nak tunjukkan tuan, -tuan entry-entry saya menggunakan BBMA minggu lepas saya ikut bulat-bulat dia saya ikut bulat-bulat apa BBMA beritahu saya buy di sini sekitar 80 sen dan saya jual Uh, saya jual pada semalam sebenarnya saya jual uh, habis lepas tu habis jual keuntungan tuan-tuan tak banyak tetapi dalam sekitar 20%. Yang mana tuan-tuan hmm. dapat ni beli pada harga 80 sen, uh, saya jual pada harga 96 sen dan profit sebanyak 20%. 20% dalam masa seminggu bagi saham tuan, -tuan banyak dan dia relax. Relax. Pergerakan dia. Ya Allah. Okay. Ha, uh, dan benda dia tuan-tuan untuk untuk pasu untuk siapa saja yang rasa macam tak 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 terkejar forex option yang terbaik this is one of the best saham. Saham di Malaysia market tengah naik tuan-tuan, tengah boom dan dan cari min ni juga tuan-tuan sedang membuat retracement. Di weekly dia ada momentum buy, dia ada re-entry buy dan sekarang tuan-tuan untuk minggu depan Sebenarnya dia ada nak buat satu lagi re up re-entry buy cari mi. ni salah satu counter yang memang saya tengah shock saya tengok. Ada lagi beberapa counter yang yang saya tengok dan itu yang saya kongsikan dekat saya punya wall Okay, itu yang saya nak kongsikan yang tuan tuan Sekarang bursa Malaysia memang kita boleh buat duit. Okay. Dan this is another instrument selain daripada forex. dan dan sebab saya bercerita tentang BBMB, mm -hmm. kita boleh apply. Orang kata bang boleh apply BBMB. This is. You tengok sekarang. Inilah yang saya buat sekarang. Eh, dia dapat tiga ni. Okay. Okay. Oh, 12 minit Okay Saya kerja-kerja kat situ Alright Sorry um, Okay Okay sebelum tu cikgu ada buka kelas yang ni belum? Belum eh? Uh, belum. Ya, nanti Dia dia pelan-pelan Pelan-pelan <laughs> lah. <laughs> Saya tahu ramai uh, nak belajar Pelan-pelan uh, Takpelah tak, tak apalah saya Saya main ni juga <laughs> saya, saya kal. Lah. Sebab dia lebih tenang Dia dia malam kan kita relax Dah tak fikir apa dah hmm. Dan kita ada masa yang banyak Untuk buat uji gaji ah, Tengok tuan-tuan UK dah naik Alhamdulillah Saya punya layer dah biru uh -huh. Okey ah, uh, tak apa um, Satu tuan-tuan Tadi tentang FIBO Ah, FIBO ah. uh, dan BBMA Okey, uh, FIBO FIBO nama ni daripada nama panjang ni ramai, ramai kenal lah ah, FIBO Naci FIBO Naci kan dan apa sebenarnya FIBO Naci um dia adalah satu nombor okey saya gunakan nombor untuk lebih mudah bercerita okey tu tengok nombor ni jelas eh ada kosong ada satu ini yang saya buat step by step masa kelas lah, senang bila dulu saya buat kelas lah, tapi bila okay. saya guna BBM saya guna BBM saja okey dia datang dengan start dengan nombor kosong dan satu okey bila kosong ni kosong ni ditambahkan dengan satu atau dicampur Maka dia akan dapat 1 Ok right. Jadi apabila 1 Ditambah dengan 1 Dia akan dapat Dia akan dapat 2 Ok Begitulah Cara dia mengira Fibonacci tu Dan sehingga Ini adalah Nombor-nombor Fibonacci Kalau tu tengok Ok saya dah copy paste Inilah nombor-nombor Fibonacci Tapi nombor-nombor tu isikan nombor Apa maksud dia Macam mana datang 618 Ok Hmm ha, Dia cerita dekat sini Tengok eh <tuh> Dulu saya buat step by step Saya tu macam Wow Satu benda baru Alright Kalau kalau paksa tengok Sekarang Saya ambil nisbah Dia dah nisbah sebenarnya 618 adalah nisbah Baik. Okay Saya ambil nisbah 8 Dibahagikan dengan 13 Okay Dia dah kira 60.6154 0.6154 6 60. Okay. Dan saya ambil Formula yang sama eh saya, saya copy paste kepada semua nombor yang ada di sini pasal akan nampak nampak tak 6154 6190 6176 6182 6180 6181 6180 6180 6180 dan dia tak berhenti pada nombor yang sama ah ha, dia ada benda kalau saya tambah air kat sini tuan-tuan saya just tambah saja Nombor-nombor ni -nombor Dia akan meningkat nombor ni Tapi nisbah dia Tetap sama Ada benda kat situ Dan sebenarnya nombor-nombor ni -nombor tuan-tuan Adalah nisbah yang datangnya Sini daripada tubuh badan kita eh, Nisbah Jari kita ni Nisbah daripada kepala ke leher leher Bahu Bahu ke pinggang Pinggang ke kaki Semua yang dengan nombor-nombor ni -nombor Allah jadikan kita tuan-tuan Dengan nombor ni saya dulu jumpa dengan kawan-kawan saya yang menggunakan Fibo Hidup orang Nombor phone, nombor kereta, nombor rumah Semua dia ambil dan letak nombor 618 <laughs> Masa saya geng-geng kat dekat Sabah dululah uh, So 618. Yes nombor, Dan dan bagi sesiapa yang nak tahu Detail tuan-tuan dia ada video-video kat YouTube Tuan-tuan cari Fibonacci in human Fibonacci in trading Nombor-nombor ni nombor-nombor pelik tuan-tuan Dan biasanya yang nak guna Kita akan guna satu lagi nombor yang biasa kita gunakan dalam FIBO. Okey. Ni ni nombor tu datang. Tengok eh. <coughs> Okey, sekarang saya bahagikan 80 89 bagi 23. Nampak tak? 38. 0.38. Eh, biasa 38 tu saya kopikan dan saya sambung sampai bawah ni tuan-tuan. Tuan-tuan akan nampak nombor yang sama. 0.38 tablah 0.61. Nombor-nombor lah adalah nisbah datang daripada kunci dia adalah 01 dan kalau kita ingat uh, siapa belajar komputer asas 01 sistem dia on off on off on off <laughs> daripada 01 lah terbina semua nombor-nombor ni dan datangnya 618 datangnya 0.38 nombor-nombor ni lah tuan-tuan yang kita gunakan untuk kita nak tipi hmm. hmm sekarang saya tunjukkan macam mana kita nak menggunakan dua unit untuk nak tipi Baik. Right. Alright. BMI tuan-tuan saya bersedia masing-masing ya. Ha, ha, ini tip jarang-jarang mm. keluar. Okey. Gambar orang tanya saya pun tadi pun nak cerita kan. Okey, uh, biasanya saya gunakan BMI tuan-tuan untuk mencari entry sebab kita tahu eh, kalau kita nak tipi yang terbaik tapi entry kita ke laut, kita tak dapat tipi Katakan sekarang tempat entry terbaik. Tapi kita tak entry kat sini. Kita entry ke atas. Macam mana kita dapat TP terbaik? Tadi kita mesti dapat entry-entry zone terbaik tu Sebab saya gunakan BBMA yeah, betul. Jadi bila saya dah dapat zone terbaik Okay, let's like, go uh, Saya gunakan Fibo untuk wajahkan di mana tempat-tempat terbaik Menggunakan nombor 618 Nombor ni sangat, sangat, sangat Sangat powerful Saya tahu ramai di seluruh sana Ramai yang gunakan teknik Fibo tuan-tuan Dia memang takkan lagi daripada nombor ni dia akan buat, dia, dia akan gunakan 1.1.618 nombor untuk kebiasaan untuk TP dan selepas pada tu nombor tu adalah nombor, nombor bonus saya bagi contoh saya bagi contoh Okay <coughs> sekarang aku rasa tengok eh <coughs> saya gunakan naked Okay 4 jam Okay cara saya tarik fibo tuan-tuan uh, ini bukan betul bukan isu betul atau salah cara menarik FIBO terpulang pada masing-masing mengikut alasan masing-masing saya menggunakan FIBO dia hanya menggunakan body kenapa body? body adalah volume Biasanya kalau saya menggunakan body Jarak tipi dia adalah kecil Dibandingkan saya menggunakan shadow Apa maksud saya? Kalau kalau saya menggunakan shadow tuan-tuan di sini Ujung ni Dan yang ni Biasanya jarak tipi lebih besar Tetapi saya cuma nak mendapatkan tipi-tipi dengan jarak yang sangat ketat yang mana jarak yang kata yang selalu kena lepas tu tengok saya hanya menggunakan kawasan terendah di sini okey? ke di sini body tertinggi dengan body terendah kenapa saya nak mencari retracement Okey, saya tanya Teng lepas tu tengok lepas tu nampak tak nombor 1.1618 Okey. nampak tak dekat ekor ni dah tipi dah Tu tipis saya. Habis dah. Entry saya dah tipis. Tu sebenarnya tuan-tuan. Nombor-nombor tu. Okay. So, bila dah tipis, okay, fine. Tahu so, so, saya mencari peluang-peluang buy sebab kita menunggu untuk re-entry buy di weekly. Ini yang berlaku sekarang sebenarnya tuan-tuan. Okay, ini saya tunjukkan. Ha, cerita detail cerita panjang biasa saya akan saya akan buka dalam webinar dalam grup saya saya akan, akan cerita panjang lah benda-benda macam ni sebab saya dah lama tak cerita benda ni bukan apa tuan-tuan kalau kalau saya masuk Fibo orang orang dah tak menggunakan BMI sebagai entry sebab Fibo dia cantik untuk mencari TP TP entry betul. entry kuat menggunakan BMI sebab setiap satu tu dia ada kelebihan dia jadi saya nak tuan-tuan masuk entry yang selesa tapi dok pening mana yang cari entry This is one of the way eh? Sana di luar ni ada banyak macam cara Ini adalah salah, salah satu cara untuk mendapatkan TP Inilah biasa saya gunakan Dan jika di, kalau dia punya FIBO tuan-tuan Lebih daripada 1 161.8 Itu adalah extra Itu adalah bonus Dan ini juga tuan-tuan sebenarnya Kalau kita gunakan Elite Wave tu satu subjek lagi <laughs> Inilah konsep-konsep untuk menghabiskan wave sebenarnya Okey saya bagi gambaran besar yang telah berlaku. Ini yang baru sebentar berlaku. Setul saya kata TP dari puti dah pun TP. Okay. Saya ambil gambaran yang yang besar yang telah berlaku. Um, saya ambil kawasan-kawasan ter tertinggi. Uh, ini body tertinggi basuh, body tertinggi dan ini adalah uh, body yang body yang terendah. Okay, saya ambil bodi, sorry. Saya ambil body yang terendah. Hmm. Okey. Di sini body yang terendah. Jadi apabila saya menggunakan fibo, right? saya gunakan Fibo di sini saya tarik Fibo okay. cara saya buat tembusu adalah garisan ni yang bawah sekali ni ada kena kepada body yang terendah bermula daripada body yang teratas ini dia panggil Fibo Retracement dan kalau lepas tu tengok nampak nombor 1.8 belah kanan yang saya gerakkan ni ni Nombor ni kecil sikit lah Kalau dekat sana mungkin tak berkelir uh -huh. Dan tempat ni tuan-tuan adalah tempat TP saya Jadi dalam BBMA Apakah nama Zon macam ni Zon ni tuan-tuan adalah zon nama dia Market hilang volume Market hilang volume Yang berlaku okay, Saya tukar kepada BBMA Tonton Tuan-tuan kena nampak eh? Dia dah BBMA dia macam ada garisan ada Bila pergi ke daily Tuan-tuan kena nampak ini kawasan market hilang volume Market hilang volume adalah tempat-tempat entry yang terbaik eh? Market hilang volume di daily Di weekly tu, tuan tuan akan nampak re-entry buy Ini re-entry buy okay. Aa, jadi Baik. jadi tujuan saya gunakan BBMA lebih kepada untuk mencari entry zon-zon yang terbaik. Jadi untuk mencari TP saya menggunakan Fibo dan biasanya saya akan stop pada 161.8. Dan nah, nombor tu tuan-tuan nombor yang pada saya Nombor ajaib lah saya tahu ramai yang guna Jadi bagaimana untuk kita nak pastikan usaha terusnya Jadi sekarang tuan-tuan kita dah nampak okay, Dalam BBMA dia dah tunjukkan bahawa UKAT ni tuan-tuan EMA -tuan, 50 di daily di bawah Hami BB hmm, Bila EMA 50 tuan-tuan di bawah Hami BB Ini bermaksud uptrend ha? Dan sebarang candle yang menyentuh garisan EMA 50 Dan bawah sedikit adalah tempat-tempat yang terbaik untuk entry buy tu cerita dia jadi zone tu dah ada jadi saya entry pada zone yang telah ada dan saya insyaAllah menggunakan FIBO eh, biasa saya TP 1.6 1.8 tu tempat TP saya that's it bila dia nak pergi lebih jauh tu tak kisah itu bonus lah biasa saya setakat tu saya ambil dan saya relax dan kita tuan-tuan boleh gunakan kefahaman FIBO ni tuan-tuan pada mana-mana time frame ada tanya bang abang tunjuk kat daily dekat h 1 boleh? Boleh. Ya. Okay. Tak ada masalah ya? Eh? Sama. Sama kefahaman dia. Dia mencari high and low, high and low, yeah. high and low. Okey. Jadi benda-benda wow. macam ni tuan-tuan dia dapat membantu kita. Okey. This is my first time telling that BBMA memang fokus untuk mencari entry-entry yang kuat. Okey, untuk mencari TP itu sebab Fibonacci ni tuan-tuan dia umpama macam getah. Kita masa kecil tak pasal, so, kita biasa main getah, kita lestik kat Mesti dekat selipar yang kita susun Macam tingkat tu okay. Okay. Jadi Fibu ni Semakin lama kita tarik Macam lah senang lah hmm. Nak lastik, lastik burung hmm. kan Tarik Makin jauh kita tarik Makin makin jauh dia pergi Betul. Okay. Jadi Fibu ni kita tarik In tarik Train tarik nombor ni Kita lepas Dia beritahu kita Wang 6.8 ada kat depan tu Tempat tu lah kita tipi Haa ah. Ilmu ni Uh, ilmu lama tuan-tuan uh, tapi bila dah macam ilmu ada dia macam di, di, ditinggalkan tapi dia sangat-sangat berguna sangat-sangat berguna sebab hmm. kebanyakan yang guna ilmu tuan-tuan orang-orang yang menggunakan kebanyakan naked dia orang memang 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 terror pakai benda-benda macam ni uh, Saya tahu, saya respect dia orang sebab Saya duk termenung, saya tengok, saya kata dalam tak guna uh, Biasanya saya nak terang kena ambil masa lah uh, So ini yang saya gunakan sekarang Dan dan bagaimana pula Jangkaan seterusnya bagi UKAT Macam ni, ok um ambil mikir saya ambil kira, kira sebab uh, pergerakan ni uh, saya akan ambil katakanlah sekarang tuan-tuan candle daily tak selesai lagi tau ni ni tak selesai ni kenapa tak selesai sebab uh, dia akan selesai pada pukul uh, 5 pagi nanti eh dan di candle h1 kalau kita tengok ha, dia dah start naik dia belum selesai jadi katakanlah uh, saya cuma mengambil kawasan-kawasan terendah body mengikut yang, yang dah siap ni eh esok tuan-tuan boleh gunakan tengok kalau candle daily yang ni lebih rendah daripada body yang sebelum ni tuan-tuan boleh gunakan cara dia macam ni okey? cara dia tarik tuan-tuan daripada body ni pergi kepada body di bawah ni sebagai contoh lah saya tak ambil candle ni eh sebab belum selesai lagi Okey? besok kalau candle yang daily tuan-tuan lebih rendah daripada body ni tuan-tuan boleh gunakan di bawah ni lah so saya ambil ni dulu Okey? so berdasarkan kepada tuan-tuan ok kita menunggu untuk kenaikan mencari kawasan sekitar sini Jadi, jangkaan dia tuan-tuan, ia bergerak insyaAllah jangkaan dia Daripada sekitar sekarang ni Saya ambil bawah ni Berikuan dalam 200 hingga ke 300 pip Kenapa dia banyak tuan-tuan? Sebab ni daily okay. Dalam PMI, bila kita ada entry Bagaimana kita nak pastikan bahawa kenaikan ni betul-betul naik? Dia bukan sekadar... Main-main main target fibo aja. Ah ha, jadi BBMA akan tolong. Bagaimana tuan-tuan? Okey, saya pasang balik BBMA. BBMA. Okey, tuan-tuan nampak eh. Di sini, di daily ni tuan-tuan, EMA -tuan, 50 berada di bawah ambil BB. Kita menunggu eh, kita menunggu untuk satu candle. Satu candle muncul nama dia candle arah kukuh buy. Apakah kena arah kukuh buy? Kena arah kukuh buy adalah candle yang tutup melepasi mid BB, MA5 high dan MA10 high sekitar sini. Bila muncul kenin tuan-tuan, maka inti tuan-tuan dah biru dan tuan-tuan dah tahu memang dia dah naik. Tapi kalau tak muncul kenin tu tuan-tuan, bersiap siaga. Dia tak boleh naik. Ha, jadi zon inti dah nampak kita kena confirm seperti macam ni Pak Su kita macam saya, saya katakan sini adalah kawasan market dalam volume tetapi apakah candle yang menyatakan yes dia nak naik? Candle ni Pak Su. Yang minggu panjang ni. Ni yang muncul. Candle ni juga saya tunggu dekat dekat date you cat minggu ni atau minggu depan. Kalau muncul dah boleh senyum, dah boleh senang hati. Kalau tak muncul, okey standby. Entry entry ni mungkin entry yang silap. Jadi Tuan-tuan, setiap kali kita entry Kita mesti ada contingency plan Kita mesti ada backup jika kita silap apa kita nak buat ha, jangan kita menang satu dua kali kita anggap semua entry entry kita betul tak tuan tuan tak ada ketikanya kita akan silap sebab kadang-kadang bila terlalu seronok dah asyik profit dua tiga kali terlepas pandang time frame time frame besar weekly tak pandang daily tak pandang pandang 4 jam aja pam Ingatkan buy tapi dia sell jadi benda-benda tu sangat penting tuan-tuan okey so untuk untuk malam ni saya saya tunjukkan satu bagaimana uh, kita nak mendapatkan entry-entry yang kuat, bagaimana zone BBB membantu kita untuk mendapatkan entry-entry yang besar dan juga saya, saya tunjukkan sedikit info mengenai Fibonacci, bagaimana kita nak gunakan fibo ha untuk mendapatkan TP. Bagi tuan-tuan yang telah berada dalam grup saya, uh, dan dah bertanya tadi sebab beberapa orang dah tanya, uh -huh. uh, ini adalah penerangan permulaan. insyaAllah uh, dalam minggu ni saya cari masa terluang saya akan buat webinar khas kita punya support group kita berborak lah tak ada masalah saya sembang saya ah, sembang lah. saya akan cerita saya tarik lah macam, -macam sebagai alasan sebab tuan-tuan tuan-tuan boleh tarik sama ada menggunakan menggunakan uh, dia punya ekor contoh macam ni eh. Uh, saya bagi contoh lah um, naked okay. ada yang menggunakan um, shadow uh, tak ada masalah gunakan ni shadow tuan-tuan di sini dan ditarik macam ni ha. Ah, okay dan sini 161.8 sebab tuan-tuan benda ni saya pernah banyak kali try ini error lah kenapa saya tak pilih echo ataupun shadow sebab bila saya pilih shadow selalu berlaku benda-benda macam ni tuan-tuan saya tarik tetapi dia tak sampai masih 1.8 okay. sebab ini saya buat berdasarkan kepada benda-benda yang saya dah buat back tail banyak kali dah zaman saya start belajar forex dulu inilah saya buat tapi saya tak nampak entry tuan-tuan saya tak nampak entry tu masalah yang saya dulu bila si, semasa tu saya belum kenal BBMA saya suka tarik fibo tapi Selalu tak edit Sebab kenapa tak edit Sebab entry saya tak betul Tapi bila saya gunakan BMA Saya nampak Tuan-tuan entry Alhamdulillah Dan dan saya tarik FIBO Saya tahu hmm. Sama ada entry saya tu betul atau tidak Jikalau ada muncul Arah kukuh Maka dia kuat Maka entry saya betul Kalau arah kukuh tak muncul Malah dia terus jatuh Tuan-tuan Saya tahu saya silap ha, Jadi bila silap Saya terus cut loss Bila betul Saya biarkan jadi benda-benda ini banyak menolong saya lah sebenarnya dalam membuat keputusan dan juga untuk saya nak berkongsi dengan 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 guru saya sendiri. So sekejap tuan tuan 11.30 kalau nak cerita panjang dia <laughs> biasa biasa dalam kelas saya bekal masa dalam dalam satu hari Yang bertanya kan yang bertanyakan kelas insyaallah bulan ni tak sempat tuan-tuan dah habis dua kali dah insyaallah saya akan cuba buat dalam minggu-minggu terawal bulan 4 nanti eh? selepas habis cuci sekolah <laughs> Ada anak-anak lima orang ni tuan-tuan nak, nak handle oh, terlalu maklum ni kan Memang paksa juga Ok so insyaAllah bagi siapa tanyakan kelas uh, Saya akan buat uh, terlepas Selepas uh, habis uh, sekolah Dalam minggu-minggu terawal April 2009 Ok dengan tu uh, Terima kasih kepada semua yang memberi perhatian Moga sedikit ilmu yang saya kongsikan tuan-tuan dapat kita gunakan Dan dan, dan bila tuan-tuan profit Saya sangat-sangat happy saya sangat sangat happy sangat Aa, sangat lagi lagi profit banyak tuan-tuan lagi saya happy saya sikit pun tak saya profit sikit pun tak kisah tapi bila ilmu tuan-tuan digunakan -tuan bermanfaat tuan-tuan sambungkan ilmu ni cerita dengan kawan-kawan lain insyaallah lagi bagus untuk kita right untuk itu stay anda bersama kami kami teguh di sisi anda itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. uh, seorang cikgu uh, di sekolah contohlah dari sekolah rendah sampai sekolah menengah uh, anak murid dia berjaya me melebihi dia jadi menteri jadi doktor ya, gaji meloja ya. ber... dia tak ada rasa dengki ya, apa-apa ya. pun ha, dia dia rasa seronok itulah dia keikhlasan seorang cikgu mengajar kepada bukan mengajar berkongsi Uh, kepada anda semua dan ada ilmu baru yang sangat baik untuk anda semua uh, pastinya minggu depan pastinya <laughs> banyaklah <laughs> takut malam ni pun dah start dah cikgu uh, tolong uh, kan sebab so, cikgu keluarkan sesuatu yang sangat menarik sangat pada malam ini terima kasih eh uh, rekan-rekan pendengar kita uh, Rizal you, terima kasih Afendi Muhammad No Zaharudin uh, Zaharudin Denjangka dan juga tadi ya uh, rakan tu daripada Jakarta. Jakarta. Budiman. Budiman. Ya. Okay. Yeah. Uh, terima kasih kepada semua sekali kalau nak sebut nanti habis masalah. Okey, dengan itu saya tinggalkan anda. Jangan lupa esok uh, ada pertanyaan berkenaan dengan uh, SM ada menyediakan uh, saham untuk KLSE ada uh, ataupun kita bertanyakan dengan wakil XM pada esok 8:30 malam dan juga fundamental 10:30 malam. Dengan itu saya tinggalkan anda dengan Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Bye bye.